مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat beriman. Dahulu di masa lalu seorang penyair hebat dan sangat terkenal, yaitu Syekh Farazdak, di mana beliau selalu asyik memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mempunyai kebiasaan melakukan ibadah haji setiap tahunnya. Suatu waktu ketika beliau melakukan ibadah haji, kemudian datang berziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan membaca kasidah di makam baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika itu ada seseorang yang mendengarkan kasidah pujian yang dilantunkannya. Setelah selesai membaca kasidah, orang itu menemui Syekh Farazdak dan mengajak beliau untuk makan siang ke rumahnya. Beliau pun menerima ajakan orang tersebut, dan setelah berjalan jauh hingga keluar dari Madinah Al-Munawwarah, sampailah keduanya di rumah yang dituju. Sesampainya di dalam rumah, orang tersebut memegangi Syekh Farazdak dan berkata, "Sungguh aku sangat membenci orang-orang yang memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kubawa engkau ke sini untuk kugunting lidahmu." Maka orang itu menarik lidah beliau lalu menguntingkannya dan berkata, "Ambillah potongan lidahmu ini dan pergilah untuk kembali memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Maka Syekh Farazdak pun menangis karena rasa sakit dan juga sedih tidak boleh lagi membaca syair untuk Sayyidina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau datang ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seraya berdoa, "Ya Allah, jika penghuni makam ini tidak suka atas pujian-pujian yang aku lantunkan untuknya, maka biarkan aku tidak lagi boleh berkata-kata seumur hidupku. Karena aku tidak memerlukan lidah ini kecuali hanya untuk memujimu dan memuji nabimu. Namun jika engkau dan nabimu ridha, maka kembalikanlah lidahku ini ke mulutku seperti semula." Beliau terus menangis hingga tertidur dan bermimpi berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berkata, "Aku suka mendengar pujian-pujianmu, berikanlah potongan lidahmu." Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil potongan lidah itu dan mengembalikannya pada tempat semula. Ketika Syekh Farazdak terbangun dari tidurnya, beliau mendapati lidahnya telah kembali seperti sedia kala. Maka beliau pun bertambah dahsyat memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hingga di tahun selanjutnya beliau datang lagi menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kembali membaca puji-pujian untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di saat itu datanglah seorang yang masih muda dan gagah serta berwajah cerah menemui beliau dan mengajak beliau untuk makan siang di rumahnya. Beliau teringat kejadian tahun yang lalu, namun beliau tetap menerima ajakan tersebut sehingga beliau dibawa ke rumah anak muda itu. Sesampainya di rumah anak muda itu, beliau dapati rumah itu adalah rumah yang lalu pernah beliau datangi. Lalu lidah beliau dipotong. Anak muda itu pun meminta beliau untuk masuk dan akhirnya beliau pun masuk ke dalam rumah itu hingga mendapati sebuah kurungan besar terbuat dari besi, dan di dalamnya ada seekor kera yang sangat besar dan kelihatan sangat ganas. Maka anak muda itu berkata, "Engkau lihat kera besar yang ada di dalam kandang itu? Dia adalah ayahku yang dahulu telah mengunting lidahmu. Maka keesokan harinya Allah Subhanahu wa ta'ala mengubahnya menjadi seekor kera. Dan hal yang seperti ini telah terjadi pada umat terdahulu sebagaimana firman Allah Subhanahu wa ta'ala yang artinya, maka setelah mereka bersikap sombong terhadap segala apa yang dilarang, kami katakan kepada mereka, jadilah kalian kera yang hina." Quran Surat Al-A'raf ayat 166.
Kemudian anak muda itu berkata, jika ayahku tidak boleh sembuh, maka lebih baik Allah Subhanahu wa ta'ala matikan saja. Maka Syekh Farazdak berdoa, ya Allah, ya Tuhanku, aku telah memaafkan orang itu dan tidak ada lagi dendam dan rasa benci kepadanya. Dan seketika itu pun Allah Subhanahu wa ta'ala mematikan kera itu dan mengembalikannya pada wujud yang semula. Dari kejadian ini jelaslah bahawa sungguh Allah Subhanahu wa ta'ala mencintai orang-orang yang suka memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena pujian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebabkan oleh cinta. Sampaikanlah kebaikan walaupun sebiji sawi.